بسم الله الرحمن الرحيم. تتصلوا ان شاء الله. لنا. بسم الله الرحمن الرحيم تتصلوا. Baik insyaAllah sambil-sambil itu saya nak copy link dulu Sebelum kita bersiaran langsung insyaAllah Nak share dengan lagi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Apa khabar Tuan-tuan puan-puan uh, Sahabat-sahabat Yang Menyaksikan uh, Audio kuliah Bersiaran daripada Daripada Al-Ustaz Rumah saya uh, InsyaAllah bersama saya uh, Ustaz Hazman Yani Pada malam ini insyaAllah kita akan uh, membaca kitab al hikam sebelum itu insyaallah kita buka majlis kita dengan ummul uh, furqan al fatihah a'uzubillahi minasyaitanir alhamdulillahi rabbil alamin rahim na'budu wa nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم <أعوذ> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين قال رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر واتمن بالخير يا كريم الحمد لله Allahumma inna na'uzu bika min ilmin la yanfa' Ya Allah ya Tuhan kami Jadikalah ilmu yang kami perolehi Pada saat dan ketika ini Ilmu yang bermanfaat Ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami Jadikalah hari kami Hari yang diberkati Pekerjaan kami Pekerjaan yang diberkati olehmu Ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami Jadikalah hati kami Hati yang tenang dan khusyuk di dalam apa yang kami lakukan ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, berikanlah ketenangan kepada kami ya Allah. Berikanlah kepada kami hati yang tenang dan tabah dalam menghadapi segala cabaran ujian. Dalam kami menghadapi segala wabak penyakit. Ya Allah ya Tuhan kami, berikanlah kepada kami kekuatan iman dan Islam ya Allah untuk kami menempuhi segala ujian yang engkau timpakan kepada kami ya Allah segala ujian yang telah engkau timpakan kepada kami yang sedang engkau berikan kepada kami jadikanlah ujian ini sebagai menambah pahala buat kami ya Allah dan menghapuskan segala kejahatan ataupun dosa-dosa yang telah kami lakukan ya Allah ya Allah ya Tuhan kami gantikanlah ujian ini musibah yang engkau timpakan kepada kami ini dengan gantian yang lebih baik ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, terimalah segala doa dan permintaan kami ya Allah. Ampunkanlah dosa kami dan berikanlah kepada kami kebaikan di dunia dan hari akhirat. Amin ya rabbal alamin. <coughs> Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pertamanya marilah sama-sama nah kita bersyukur kita merafakkan perkataan tahmid alhamdulillah di atas segala yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita nikmat. Eh, kerana kata Allah Subhanahu Wa Taala orang yang bersyukur di atas nikmat yang telah diberikan kepadanya maka Allah Subhanahu wa taala akan menambahkan lagi nikmat tersebut. Jadi antara tanda orang ini dia mensyukuri nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada dia adalah di antaranya dengan dia memperbanyakkan perkataan tahmid. Apa itu perkataan tahmid? Yaani alhamdulillah. Dan dia memperbanyakkan perkataan tasbih subhanallah dan memperbanyakkan perkataan takbir Allahu Akbar. Alhamdulillah saya pada malam ini bersiaran daripada rumah saya. Sama-sama ha, lah kita berada di rumah stay at home. Kita duduk di rumah kita menjaga diri kita qu anfusakum wa ahlikum nara dan menjaga keluarga kita. Nah, ha, kita solat berjemaah. Kata Nabi itu juga di antara pahala diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itulah pahala orang yang mati syahid orang yang berjihad kerana kita uh, duduk di rumah kita mengambil satu perintah daripada pemerintah ulul amri untuk kita menjaga diri kita negara kita daripada wabak juga adalah merupakan satu jihad jalan Allah Subhanahu Wa Taala Alhamdulillah pada malam ini kuliah saya ini Uh, bagi menggantikan uh, kuliah di masjid Bandar Rincing uh, uh, masjid Bandar Rincing uh, Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada mereka para jemaah khususnya uh, kepada imam, bilal, ahli Jawatan Kuasa, dakwah dan sebagainya semuanya diberikan kekuatan dan juga umumnya kepada kita semua muslimin dan muslimat yang menonton yang watching uh, audio kuliah audio kuliah live pada malam ini yang mana kita akan membicarakan uh, kita akan membacakan kita akan mengambil ibrah dan pengajaran daripada kitab Syara' al-Hikam. Nah, kitab ini dikarang oleh diterjemah oleh Dr. Zulkifli Al-Bakri yang mana merupakan Uh, bekas uh, kepada uh, mufti wilayah persekutuan dan sekarang ni Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat beliau menjadi menteri agama alhamdulillah mudah-mudahan Allah berikan kepadanya kekuatan untuk memperjuangkan agama Islam di bumi Malaysia ini insya-Allah baik alhamdulillah uh, muslimin muslimat sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala Tajuk kita pada malam ini Kita menyambung bacaan kitab Syara' al-Hikam nah, Yang mana matan dikagang oleh uh, Al-Marhum Rahimahullah Ta'ala Yani Syekh Ibn Atta'il sakandari Jadi sama-sama lah kita Yang mana mendengar ini Kita uh, Kita Meniatkan Agar uh, Segala apa yang kita dengar yang baik-baik ini Pahalanya juga mengalir kepada al-muallif atau al-musannif rahimahullahu taala yakni Syekh Ibnu Athaillah As-Syekandari mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kepada almarhum Syekh Ibnu Athaillah As-Syekandari uh, pahala yang jariah sedekah yang berbentuk sedekah jariah mudah-mudahan dia tergolong di kalangan para anbiya para syuhada dan para ulama yang berada di alam barzakh yang tenang dan dipermudahkan soalan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala memberikan pertolongan kepada almarhum Syekh Ibnu Athaillah Sekandari. Alhamdulillah muslimin muslimat saudara apa khabar semua? Alhamdulillah sihat wal afiah mudah-mudahan. Apabila kita ditimpa musibah itu sebagai mukadimah sebelum kita nak masuk tajuk kita pada malam ini. apabila kita ditimpa musibah, sebagaimana hari ini yang mana kita uh, sedang melanda bukan hanya di Malaysia bahkan seluruh dunia uh, saya nak kongsikan kepada sahabat-sahabat uh, satu doa daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu yang berbunyi bismillahirrahmanirrahim Allahumma ajirni Au Allahumma ajirna Ajirna Jama' ramai Ajirni seorang Allahumma ajirni Au ajurni Fi musibati Wa khlufni Khairan minha Yang bermaksud Ya Allah ya Tuhan Ku Ya Allah ya Tuhan kami Ganjarkanlah Ataupun berikanlah ganjaran ajirni itu membawa makna berikanlah pahala kepada kami ni ya Allah yang sedang ditimpa musibah ini akan pahala apa yang kita nak daripada kehidupan kita muslimin muslimat tidak lain dan tidak bukan adalah redha Allah Subhanahu wa taala di antara cara untuk mendapatkan keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala tanda Allah cinta Allah mahabbah Allah kasih dan sayang kepada hamba dia Allah memberikan satu yang disebut sebagai ujrah ataupun disebut sebagai ajrun sebagai pahala ganjaran Allah bagi kepada kepada hamba dia. Lantaran dengan pahala tersebut kita akan redeem pada hari kiamat nanti hari akhirat nanti bila mana kita berada di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah akan menggantikan pahala itu dengan diberikan kepada kita syurga. Nah, itulah pentingnya untuk kita mencari sebanyak-banyaknya pahala di alam dunia ini di antara cara nak mendapatkan pahala iaitu apabila kita ditimpa musibah maka memperbanyakkanlah kita akan doa dan kita memperbanyakkanlah kita akan tasbih taz, um, juga tahmid dan juga takbir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala Memberikan kepada kita Ganjaran syurga Wakhlufni Dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam Mengajarkan kepada kita Baik yang kedua Iaitulah dengan cara kita menyebut Wakhlufni ha, Muslimin muslimat sahabat-sahabat Sama-sama kita berdoa Saya ulang sekali lagi Allahumma ajirni Fi musibati Wakhlufni khairan minha Ya Allah dan gantikanlah Ah, ha, Gantikan apa? Musibah ini dengan Dengan apa? Dengan dengan keadaan Dengan keadaan yang lebih baik daripada sekarang doa yang sebegitu Sebagaimana yang telah disabdakan oleh Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah Pada malam ini kita nak menyentuh Menyambung Hmm, bacaan kitab syara' al-hikam bismillahirrahmanirrahim tajuk pada malam ini adalah berkaitan dengan amalan-amalan yang merupakan gambaran Okey. tajuk pada malam ini kita nak sentuh berkenaan dengan kata ulama' al-a'mal apa itu al-a'mal? iaitu lah gambaran amalan kata dia amalan ini ulama kata merupakan gambaran gambaran yang zahir Ah, tajuk ini berkait dengan apa berkait dengan ikhlas keikhlasan kita kepada Allah Subhanahu wa taala muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang kita buat ini adalah merupakan gambaran sahaja gambaran ini makna dia seperti mana lukisan. Saya ambil satu contoh lah. Contohnya gambaran apabila kita melihat lukisan. Lukisan paling mahal di atas muka bumi Allah. Ah ha, lukisan lah kita kata lukisan. Hari ini orang kata lukisan paling mahal adalah lukisan potret Mona Lisa. Ah ha, saya pun tak tahulah berapa harganya tapi kata orang Kata orang mahal lukisan ini harganya berjuta-juta. Orang biasa bila dia tengok lukisan ini dia melihat lukisan ini orang yang di, dia tidak tahu akan seni dia melihat lukisan ini lukisan yang biasa. Nah kalau kita tengok lukisan ini biasa saja. Nah kita Google kita kita type di internet kita type lukisan Mona Lisa tengok biasa saja tapi orang kata lukisan ini harganya berjuta-juta. Hmm, harga dia jutaan ringgit. Ah Sebab apa? Sebab lukisan ini pada orang yang melihat dengan mereka faham akan seni itu, maka mereka memandang bahawa lukisan ini adalah lukisan yang lukisan yang sangat hebat. Nah, jadi bukan kita nak cerita tentang lukisan Mona Lisa ni tetapi kita nak cerita tentang gambaran lukisan itu amalan yang kita buat ini kata ulama amalan-amalan itu merupakan gambaran sahaja gambaran itu makna dia hanyalah seperti mana lukisan gambaran hanya seperti mana kita nampak pada pada zahir sahaja akan tetapi yang menghidupkan amalan itu kata ulama adalah satu daripadanya iaitu lah rahsia yang disebut sebagai ikhlas pada amalan tersebut ya ikhlas pada amalan tersebut baik kita bacakan terlebih dahulu matan dia kata syekh az-zarruq rahimahullahu taala ha? syekh az-zarruq rahimahullahu taala syekh az-zarruq ini dia merupakan syarih syarih ini orang yang mensyarahkan daripada matan yang telah ditulis oleh Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari dia kata kepada kita kesempurnaan amalan bergantung kepada keikhlasan iaitu amalan hati baik kesempurnaan amalan bergantung kepada keikhlasan jadi apa yang kita buat ini apa yang kita buat daripada pagi sehingga tengah hari sehingga petang, sehingga malam amalan yang kita buat daripada sembahyang kita daripada bacaan Al-Quran kita makan kita, minum kita eh, kerja kita, duduk di rumah kita maka semua amalan-amalan itu kata ulama amalan itu hanyalah gambaran dan amalan ini terbahagi kepada dua iaitulah yang disebut sebagai amalan adat dan juga amal yang disebut sebagai ibadat. Ada pula amal ibadat ini amal yang khusus, iaitu lah contohnya sembahyang. Contohnya puasa, kemudian membaca al-Quran. Khusus yang kita nampak amalan tersebut adalah ibadah. Satu lagi amal yang disebut sebagai adat. Nah, adat ini apa? Amal yang tidak nampak pada zahirnya uh, daripada daripada adat itu tidak nampak pada tidak nampak contohnya dia ni makan dan makan ini adat manusia adat manusia ni dia makan adat manusia ni dia tidur adat manusia ini dia dia uh, dia, dia, dia dia berjalan tetapi amalan-amalan ini disebut sebagai amal adat adat ni makna dia yang umum Walaupun begitu Tetapi Bila mana orang ini Dia berjalan Bila mana orang ini Dia makan Dia tidur Dia niat kerana Allah subhanahu wa ta'ala Maka dia akan mendapat pahala nah, Inilah makna dia Yang saya nak sebut di sini adalah Bergantung amal kita ini Bergantung kepada apa? Kepada niat ha. jadi kita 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 yang duduk di rumah ni pun kalau orang duduk di rumah, dia duduk di rumah dia niat duduk di rumah ini uh, ambil, daripada, uh, ambil daripada perintah, perintah apa PKP daripada pemimpin daripada kerajaan maka dia ambil saranan ini dia duduk di rumah dia niat kerana Allah maka dia mendapat pahala uh, kita duduk di rumah kita buat apa kita makan kita minum Minum pun dapat pahala Tapi syarat minum tu kena niat lah Kerana Allah ha, Niat minum, makan Kerana Allah mudah-mudahan Bila kita sihat Maka kita boleh senang nak buat amal ibadat ha, Itulah makna dia ha, Sebab tu apa yang kita buat Kena niat kerana Allah subhanahu wa ta'ala Nabi kata Innamal a'malu bin niyat. Sesungguhnya setiap amal itu bergantung kepada niat Aa, dan apabila kita niat kerana Allah maka kita akan mendapat ganjaran daripada Allah kan apabila kita niat kerana makhluk maka kita akan mendapat apa yang kita niatkan contoh seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam contoh seorang sahabat Nabi aa, dia ini berhijrah bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia berhijrah dengan Nabi ha dia berhijrah dengan nabi dan ke saat ketika mereka berhijrah orang ni pun berhijrah dia pun berhijrah nabi sallallahu alaihi wasallam nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadis ini innamal a'malu binniat hadis yang diriwayatkan oleh syinnu umar al khattab radhiyallahu an di mana dia berhijrah seorang sahabat ini dia berhijrah bukan kerana untuk mendapatkan reda Allah Tetapi dia berhijrah kerana dia nak mengahwini seorang wanita Dia berhijrah dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Tapi tujuan dia untuk mengahwini wanita-wanita yang berada di Taibah Bumi Taibah Tahu bumi Taibah ni di mana? Iaitulah bumi bumi yang disebut sebagai Madinah Ataupun nama lain selain pada Taibah Iaitulah Yathrib Yathrib ni juga adalah bumi Madinah. Jadi dia bersama-sama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah. Ha, yang kita tahu hijrah Nabi ni ada beberapa peringkat. Yang pertama sahabat-sahabat uh, berhijrah terlebih dahulu. Kemudian akhir sekali Nabi dan juga Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu an berhijrah. Jadi hak mereka yang pergi berhijrah muhajirin ini, mereka berhijrah ni salah seorang di kalangan mereka uh, Nabi pesan jika kamu berhijrah kerana dunia, maka kamu akan dapat dunia. Kalau kamu berhijrah untuk wanita, kamu akan dapat wanita. Makna apa yang kamu buat, maka kamu akan dapat. Dan bila mana kamu berhijrah untuk Allah dan Rasulnya, maka kamu akan mendapat ganjaran daripada Allah. Subhanahu wa ta'ala. Apa yang kita dapat daripada Allah kalau kita berhijrah kerana Allah, maka kita akan mendapat pahala. Kalau kita berhijrah kerana Allah, Allah akan sayang kepada kita Walaupun manusia Mereka ini tidak kenal kita Kan? Kita ni Kita buat baik dengan orang Tapi contohnya orang ni Dia tak menghargai kita Tidak mengapa Kerana Allah subhanahu wa ta'ala Allah mengetahui kita ha, Jadi dia yang bagi pahala kepada kita dengan risau ha, Sebagai contohnya seorang sahabat Nama dia Uwais Al-Qarni kita kita masing-masing sudah maklum. Ah ha, kenai Dawes Al-Qarni kenai. Dawes Al-Qarni ni kalau kita tengok dia punya tema dia, trademark dia dia adalah seorang manusia yang tidak dikenali oleh makhluk bumi. Tetapi dia dikenali oleh makhluk langit. Apa makna dia? Apa makna tidak dikenali oleh makhluk bumi tetapi dikenali oleh makhluk langit? Makna dia dia tidak ada kawan, orang tak kenal dia ataupun orang tak mahu berkawan dengan dia. Uh, orang tak mahu friend dengan dia. Tapi malaikat kenal dia. Sebab apa malaikat kenal dia? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala Allah dekat dengan dia. Sebab apa Allah dekat dengan dia? Sebab dia ini orang yang menjaga ibu dia. Kalau kita tengok balik kisah ataupun chronicle riwayat hidup uas al-qarni dia adalah seorang anak yang taat kepada ibu dia Allahu akbar jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala itulah pentingnya untuk kita mencari keikhlasan di dalam amal apa yang kita buat hal ini mengkehendaki sesuatu yang dilakukan tanpa keterlaluan agar kesempurnaannya tidak luput apa makna ni? Apa ul makna ulama kata uh, kita melakukan sesuatu tanpa keterlaluan. Apa makna ka tanpa keterlaluan ini? Ah ha, baik kita akan hurai satu persatu. Tanpa keterlaluan di sini ialah menyebut tentang kesederhanaan. Uh, bila kita buat satu perkara Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kepada kita supaya melakukan sesuatu itu dengan seder, sederhana dalam kita dalam kita berbelanja sederhana dalam kita kita dalam kita berbuat apa sahaja nabi mengajarkan kepada kita kata baginda khairul umur satuha sebaik-baik perkara itu dilakukan secara sederhana apa makna dia sederhana iaitu amal ataupun hal-hal yang berkaitan dengan dunia. Hal-hal yang berkaitan dengan dunia sederhana. Nah, ha, jangan kita kop gelojoh. Jangan kita istiajal. Jangan kita gopoh gapoh. Ah, ha, hari ini ah ha, kita tengok Allahu Akbar dan jadi ketidak ketidak apa? Ketidak ketenak, tidak tenang hari ini tengok takut dan sebagainya. Jangan takut, jangan risaulah. Takaf wala tahzan. Inna Allah ma'ana. Sesungguhnya Allah bersama dengan kita. Duduk di rumah, stay at home. Duduk di rumah, temilah kita luangkan masa kita bersama dengan ahli keluarga kita. Inilah masanya kita duduk di rumah, kita solat berjemaah dengan ahli keluarga kita. Inilah masanya kita duduk di rumah, kita membaca al-Quran bersama dengan adik-beradik kita, sanak saudara kita. Inilah masanya kita duduk di rumah kita membantu orang tua kita kita menolong mereka dan inilah masanya kita duduk di rumah kita memperbetulkan balik apa yang telah kita lakukan dalam kehidupan kita Alhamdulillah yang kedua Syekh Al-Buti rahimahullahu ta'ala berkata hikmah yang kita baca ini dia merupakan kesempurnaan kepada hikmah yang lalu kalau kita tengok tajuk ni dia adalah merupakan tajuk yang melengkapkan tajuk yang lalu. Apa makna tajuk yang lalu? Ha, tajuk yang lalu adalah berkaitan dengan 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 amalan-amalan. Amalan ni sebenarnya banyak muslimin muslimat sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amalan yang kita buat ni banyak sebab tu kita jangan underestimate orang. Faham tak? Maknanya kita hari ni kita jangan pandang rendah kepada orang lain. Contohnya kita kuat solat berjemaah ataupun solat kita banyak Subhanallah. Tapi jangan kita pula kita memandang orang yang tidak solat, ha? orang yang tidak solat. Sebagaimana macam kita solat ini, solat kita banyak, solat kita kuat, bacaan Quran kita banyak. Jangan kita pandang orang dengan pandangan yang pandangan yang rendah. Ah, Islam tidak mengajar untuk kita merendah-rendahkan orang Macam mana cara dia? Kerana ulama' berkat, mengatakan bahawa Amalan-amalan ini banyak Ada orang contohnya misalan Dia tidak dapat masuk ke syurga dengan dengan sedekah dia Tetapi dia masuk ke syurga dengan sebab Dia ini orang yang banyak sembahyang ada orang yang masuk syurga dengan kurang sedekahnya dengan Kurang solatnya Tetapi dia masuk syurga dengan puasa dia Ada orang yang masuk syurga dengan taat ibu bapa dia Ada orang yang masuk syurga dengan dia buat baik kepada binatang Ada orang yang masuk syurga dengan dia banyak baca Quran Ada orang yang banyak ada orang yang dia masuk syurga dengan dia banyak mengaji menuntut ilmu. Ada orang yang banyak amalan dia Maka dia tak tahu mana salah satu Yang akan memasukkan dia ke dalam syurga Maka sebab itulah Kita hari ini Kita kena Kita kena perbagaikan amal kita Kena perbanyakkan Amal kita ni Kena perbanyakkan Jangan rasa cukup Dengan amal yang kita buat ni Semayang lima waktu Tidak mencukupi tambahkan lagi dengan dengan amalan-amalan sunat dan sebagainya jadi alhamdulillah itu peringatan kepada diri saya al faqir ila allah ni baik yang pertama dikata al a'mal bismillahirrahmanirrahim kita masuk kita punya kita punya matan ha, hikmah yang kita nak baca pada malam ini al a'mal suwarun qaimatun kata ulama amalan amalan itu al a'mal ini adalah jamak kepada amal amal a ha, jamak dia adalah al a'mal jamak taksir jadi amal kita ni ha, ada orang dia banyak amal dia subhanallah ada orang dia banyak mengaji dia alhamdulillah ada orang dia banyak zikir dia Allahu akbar jadi ba, jadi amal ni amal ni adalah banyak dan amal-amal yang dilakukan ini kata ulama adalah merupakan gambaran-gambaran yang zahir. Okey, apa makna amalan ni gambaran yang zahir? Makna yang zahir sahaja. Ha, yang nampak. Memang nampak pun kan? Semayang nampak. Zikir nampak tak? Nampak? Zikir, dengar kawan tu zikir. Subhanallah. Walhamdulillah. Dengar tu. Ha, tu nampak. Dengar. Kemudian amal apa yang nampak? Ha, sedekah nampak. Kemudian Uh, baca Quran nampak tetapi ada amal yang tidak nampak iaitu amal yang disebut sebagai puasa nah, uh, puasa ni tak nampak ulama kata uh, ulama kata puasa ni tak nampak sebagaimana uh, dalam hadis menyebut haji al qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman uh, kata Allah puasa aku yang memberikan ganjaran Uh, puasa ni Allah Subhanahu Wa Taala berikan ganjaran. Uh, manusia tak nampak tapi Allah Subhanahu Wa Taala nampak. Uh, sebab tu bila kita duduk di dalam bulan Syaaban ini. Bulan Syaaban ini adalah bulan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bulan Syaaban ini adalah bulan nabi kita Nabi Muhammad nah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bulan Rejab kata ulama bulan Allah Ha, bulan Syaban bulan Nabi Nabi tidak per, tidak berpuasa sebanyak dia berpuasa pada bulan Syaban iaitu puasa puasa sunat dan bulan Ramadan adalah bulan kepada kita ni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi sebelum kita nak masuk bulan Ramadan pada tahun ini maka kita duduk di bulan Syaban maka kita kena masuk gear dah apa makna masuk gear tu? Kita kena mula dah puasa sunat Macam mana nak puasa sunat ni? Buatlah puasa Isnin, Kamis Buatlah puasa hari-hari putih Dia panggil Saumul Ab Ayamul Abiyak Hari-hari putih Iaitulah puasa pada tarikh 13, 14 dan 15 ha. Setiap bulan tu dia ada hari-hari putih dia Apa makna hari putih? Hari putih ini me, Hari putih ni ertinya Apabila pada hari 13, 14 dan 15 itu Pada pertengahan bulan itu Bulan dia terang ha, Dan bila bulan terang tu Pada malam hari bulan kan terang Dia terang pada 13, 14 dan 15 kata ulama Hari itu adalah hari yang disunatkan kita berpuasa Kata baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi perbanyakkanlah kita puasa-puasa sunat ini Sebagai langkah untuk kita membiasakan diri kita sebelum kita nak masuk bulan nah bulan apa bulan Ramadan ha, kerana bulan Ramadan ini adalah bulan wajib bagi kita berpuasa Allah Subhanahu wa taala Allah uh, khususkan satu pintu daripada syurga nama dia uh, babul babrayan pintu daripada syurga nama dia babrayan salah satu daripada pintu-pintu syurga Babur Rayyan adalah khusus bagi orang yang berpuas berpuasa. Jadi orang yang berpuasa ni ha uh, bukan hanya berpuasa pada bulan Ramadan, bahkan dia uh, praktis dia melatih diri dengan dia berpuasa juga pada bulan-bulan iaitu bulan-bulan yang disunatkan berpuasa. Atalah antaranya itulah bulan bulan Syaaban dan juga bulan Rejab. Baik itu adalah merupakan amalan-amalan. Amalan-amalan yang kita buat ini ha, kata Nabi. Ada ha, ada hadis ya. Nabi kata amalan yang kita buat ini sebenarnya Allah Subhanahu wa taala tidak melihat amal itu semata-mata Mujarradan Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala melihat amal itu pada niat dia. Ha, pada niat dia. Kan sebab tu dalam syariat ini dia kena ada dua. Yang pertama, niat kena betul. Yang kedua, uh, kaedah kena betul. Apa makna niat kena betul? Iaitulah niat kerana Allah Subhanahu SWT. Dan yang kedua, cara ataupun kaedah kena kena betul. Sebagai contohnya, kita sembahyang. Niat kerana Allah. Makan. Makan yang makanan yang betul makanan yang halal kemudian niatlah makan itu makan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Ah ha, barulah betul. Ah ha, tu niat dan cara betul. Tetapi kalau kita niat betul, cara tak betul pun tak boleh juga. Bagi contoh, niat betul dah kerana Allah tapi cara tak betul. Apa dia? Ah ha, apa? Contohnya dia mencuri. Ha, dia kata sahaja aku mencuri kerana Allah Taala. Ha, tak bolehlah macam tu Sebab apa? Sebab cara dia tak betul. Jadi, Islam mengajar kepada kita ha, Kena bekerja Bila dapat duit, bersedekah Bila bersedekah, barulah ha, Harta kita, almal kita itu akan berkat Apa makna berkat ini? Bertambah kebaikan Kata Imam Al-Jurjani Dalam kitab disebut Berkat ini makna dia Sikit cukup Bila banyak, kita boleh berkongsi dengan orang lain ya, bertambah kebaikan ziyadul khair kata al imam al ghazali rahimahullah taala baik alhamdulillah kita sudah sampai kepada syarah dia pula yang pertama dia sebut kepada kita arwah ruh Ah, arwah itu apa makna dia arwah itu adalah rahsia Ah, ni rahsia cerita pasal rahsia ini Manusia tahu tak rahsia Makhluk tahu tak rahsia Makhluk tidak tahu rahsia melainkan apa yang Allah khabarkan kepada dia walaupun dia itu nabi al anbiya nabi pun dia tidak tahu melainkan apa yang Allah bagi tahu barulah dia tahu itu makna dia rahsia ya, macam kita kata kat kawan kita ni aku nak bagi tahu rahsia kat hang ni ha, bila dah bagi tahu kat orang tu bukan rahsia Ah, ha, itu makna dia apa itu itu bila rahsia ini dalam bahasa tasawuf dia panggil arwah arwah ini adalah rahsia. Rahsia apa tu? Rahsia yang wujud pada setiap yang hidup. Rahsia yang wujud pada setiap yang hidup. Itulah makna arwah. Arwah itu makna dia rahsia yang wujud yang ada pada yang hidup. Ha tu. Ha, apa nak, apa makna rahsia yang hidup yang wujud pada yang hidup? Apa apa rahsia? Ha baik. Ha, seperti mana roh arwah rahsia apa rahsianya? Syekh Az-Zarruq rahimahullahu ta'ala berkata Rahsia antaranya adalah rahsia ikhlas uh, Termasuk penambahan sesuatu kepada jiwa Dan makna yang lebih khusus Iaitulah kebenaran Yang bebas daripada kuasa dan kekuatan Itu makna dia kata Syekh Az-Zarruq rahimahullahu ta'ala Dia kata rahsia ikhlas ini Antara rahsia dia adalah ikhlas Ah rahsia dalam kehidupan kita rahsia ini ad, adalah antaranya nikmat keikhlasan. Ulama kata ikhlas ini yang kata rahsia ikhlas ini termasuk penambahan sesuatu kepada jiwa. Bila orang itu dia ikhlas maka Allah akan tambahkan kepada dia apa? penambahan kepada jiwa dia. Dia akan rasa tenang, dia akan rasa tenteram, dia akan rasa bebas daripada segala kuasa yang mencangkung dia yang mencengkam dia dan kekuatan yang yang mencengkam dia ha tu dia sebab tu orang yang ikhlas ini dia tidak terikat dia tidak takut dengan manusia Tu tak siapa orang yang paling ikhlas kita tengok adalah antaranya tidak lain tak bukan adalah baginda nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi bukan takut dengan musuh tidak nabi tidak gentar langsung dengan musuh dan bahkan nabi tidak takut kepada kepada makhluk ha, cuma kadang kala dia baginda nabi ini Allah berikan kepada dia perasaan dia pun manusia kadang-kadang dia rasa sedih dan sebagainya tetapi Allah campurkan kepada baginda nabi dan juga sahabat-sahabat dan juga orang-orang yang disebut sebagai awliya wali-wali Allah ini yang orang sayang ini yang Allah sayang kepada mereka iaitu sifat ada dua sifat. Yang pertama la khaufun mereka ini tidak takut. Yang kedua wala yahzanun dan mereka ini tidak sedih. Ha, sebab tu kita hari ini bila kita bergantung kepada Allah bila kita sayang Allah bila Allah terima amal kita bila kita kenal Allah Subhanahu wa taala bila kita tahu tentang hakikat kehidupan kita maka Allah Subhanahu Wa Taala akan mencampakkan dua perasaan kepada kita. Yang pertama kata Allah la khaufun. Mereka tidak akan takut kepada musuh mereka. Ha, hari ini subhanallah orang hari ini takut ha, takut kepada apa? Takut kepada mati. Nak takut apa mati? Tak ha, kan mati itu pas pasti Allah kata kullu nafsin zaiqatul maut ha, setiap yang hidup bernyawa itu pasti akan mati takut apa mati ngan ya, tak takut apa tua ha, hmm, takut sungguh tua ada orang hari ni dia takut miskin tu dia kerja siang malam takut miskin tapi kalau Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi kepada dia miskin miskin juga nak takut apa miskin betul tak ha, sebab tu kita takut kepada apa takut kepada Allah Subhanahu wa taala la khaufun alaihim dan mereka tidak takut kepada musuh-musuh mereka wala hum yahzanun dan yang kedua ciri orang yang Allah Subhanahu wa taala sayang mereka iaitu mereka ini tidak takut kepada kepada mereka tidak sedih terhadap ujian yang menimpa mereka hari ini kita sakit kita ditimpa ujian ditimpa kesusahan saya tahu Allahu akbar saya tahu bahawa Sedara kita, sahabat kita Ada yang tidak makan Ada yang tidak ada tempat tinggal Ada yang tidak cukup duit, kewangan Saya doakan agar kita semua Dipermudahkan urusan oleh Allah Subhanahu SWT Jangan kita Jangan kita cepat putus asa Jangan kita cepat putus asa Ada orang kata mudahlah bercakap kan Cakap ni mudah Tapi Orang yang merasa berat mata memandang tetapi berat lagi bahu memikul betul tak betul jadi apa yang boleh saya bantu adalah dengan saya mengingatkan diri saya ini al fakir ilallah dan sahabat saudara sekalian untuk sama-sama kita memperbanyakkan bergantung kepada Allah saat-saat ni -saat yang begini jangan kita berputus asa dengan rahmat Allah jangan kita salahkan Allah jangan kita salahkan sesiapa tetapi inilah saat dan ketikanya untuk kita muhasabah diri kita. Nabi kata orang yang beruntung, orang yang beruntung dalam kehidupan mereka ada tiga macam. Tiga sifat. Yang pertama, lidah dia senantiasa zikir kepada Allah. Ha, Nabi kata yang pertama orang yang beruntung tuba liman kana kalamuhu zikra. Orang yang beruntung yang pertama adalah orang yang lidah dia zikra. Senantiasa zikir ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kata Nabi kata Nabi orang yang beruntung adalah orang yang bila dia diam, dia duduk di rumah dia diam, dia tidak bercakap, dia diam, tetapi diam dia tafakur, iaitu dia muhasabah diri dia. Bagaimana kita nak tafakur? kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tafakkaru fi khalqillah Tafakurlah kamu Nabi suruh kita tafakur Suruh kita merenung Suruh kita duduk diam-diam Suruh kita hari ini kita muhasabah ha? Segala apa yang terjadi kepada kita hari ini Kita kena berbalik kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang, ketiga, yang ketiga kata Nabi orang beruntung adalah orang yang Senantiasa dia apabila dia melihat Dia akan mengambil ibrah dan pengajaran muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mafhum daripada tajuk kita pada malam ini ataupun mafhum ni makna dia ibrah yang pertama disebut kepada kita segala amal kebaikan diibaratkan sebagai potret gambar yang berdiri dan untuk hidup gambar-gambar potret itu memerlukan roh. Ada Begitu juga dengan amalan memerlukan kepada keikhlasan. Kalau kita tengok gambaran itu memerlukan kepada apa? Gambaran, gambar potret yang berdiri itu dia memerlukan kepada roh begitu juga dengan amal ibadah kita dia memerlukan kepada keikhlasan. Nah, macam mana nak gambarkan ikhlas ni? Ikhlas ni bagaimana? Ulama menggambarkan kepada kita ikhlas ini sebagai contohnya seekor semut yang berwarna hitam. Kemudian, dia berjalan di atas batu yang gelap. Batu yang hitam. Pada malam gelit, yang gelap gelita. Jadi, semut jala kecil. Jala kecil semut tu. Kemudian, dia berjalan di atas batu uh, yang berwarna hitam. Pada waktu yang gelap. Pada waktu malam. Begitulah gambarannya ikhlas. Walaupun semut itu kecil, orang tak nampak dia tetapi Allah Subhanahu Wa Taala nampak dia. Itu gambaran ikhlas. Apa makna ikhlas ulama kata ikhlas ini adalah melakukan sesuatu hanya semata-mata mencari ataupun hanyalah semata-mata bertujuan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Apa makna ikhlas ini kata ulama yang lain pula adalah dengan ikhlas ini melakukan sesuatu tidak mengharapkan balasan daripada makhluk tetapi mengharapkan Rida Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Alhamdulillah. Kalau kita nak tengok di dalam surah Al-Bayyinah ayat yang kelima Allah Subhanahu Wa Taala menyebut kepada kita wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisinalahud din. Ah, wa ma umiru kata Allah dan padahal tidak disuruh Allah subhanahu wa ta'ala tidak memerintahkan aa, Tidak menyuruh Satu-satu suruhan perintah itu Melainkan suruhan itu Adalah bertujuan untuk apa? Liya'budullah Untuk tujuan itu adalah untuk menyembah Allah Beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala ha, Sebab tu apa yang kita buat ni Tujuan kita adalah untuk ta'abud ilallah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala makan dalam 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 sifat kehambaan minum duduk berdiri bekerja semua dalam sifat memperhambakan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab tu bila orang ni berada dalam sifat kehambaan maka dia akan berada dalam keadaan yang merendah diri hamba kan Contoh orang yang bekerja Dengan tuan dia Apa yang tuan dia suruh Dia akan ikut sahaja Sami'na wa Itulah ciri-ciri Hamba Allah subhanahu wa ta'ala Dan apa yang dia buat itu Adalah untuk mendapatkan Reward Ataupun anugerah Daripada tuan dia uh, Kalau kita ni sebagai hamba Allah Kita buat apa pun Adalah untuk mencapai Mencapai apa? Mencapai uh, tujuan untuk mendapatkan reda daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Siapakah ikon yang kita boleh ambil sebagai ikon yang paling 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 kita kita sebut sebagai ikon orang yang ikhlas. Ha, itulah nabi-nabi kan. Orang yang paling ikhlas adalah nabi. Ha siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada wa salihin antara orang yang kita boleh ambil sebagai contohnya adalah uh, selain daripada Nabi, sahabat-sahabat Masya Allah ikhlas para sahabat ni dalam memperjuangkan Islam antaranya siapa lagi? awliya wali-wali Allah orang yang syahid jalan Allah subhanahu wa ta'ala antaranya serikan di Islam serikan di Muslim serikan di Muslimah siapa? Rabi'atul Adawiyah uh, Rabiatul Adawiyah ni adalah dipanggil sebagai apa? Serikan di Muslimah Aa, buat muslimah-muslimah Wanita-wanita -Muslimah, yang nak mengambil contoh Ambil lah contoh daripada aa, Contoh Nama dia Wanita yang nama dia Rabiatul Adawiyah aa, Ni seorang yang sangat-sangat ikhlas Dalam melakukan Sangat-sangat ikhlas Dalam dia Dalam pekerjaan dia aa, di, Bahkan disebut di dalam cerita Rabiatul Adawiyah Dia bekerja untuk raja dia pada satu hari raja dia bertanya kepada dia apa yang kamu nak eh, daripada daripada perkhidmatan ataupun apa yang kamu nak setelah kamu ha, kamu berkhidmat kepada aku aku nak bagi kepada kamu apa yang kamu nak Rabiatul Adawiyah kata apa <coughs> Rabiatul Adawiyah kata tuanku eh, aku tidak mahu apa-apa dia tidak berhajat kepada kepada rumah yang besar dia tidak berhajat kepada harta tetapi dia hanya berhaj dia hanya kalau raja tu nak bagi dia kata cukuplah dengan rumah yang kecil dan rumah yang kecil tu pula adalah untuk dia memudahkan bagi dia untuk dia nak beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Rabi'atul Adawiyah ni Waktu ketika mana dia dalam ibadat dia selepas selesai sembahyang dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam doa dia dia kata apa dia berdoa ya Allah ha, kata dia aku tinggalkan maksiat bukan kerana aku takutkan neraka aku melakukan ibadat bukan kerana aku berkehendak kepada syurga tetapi oleh kerana aku menganggap bahawa inilah cara untuk aku mendapatkan cinta engkau Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Rabiatul Adawiyah dia kata dalam dia punya dalam dia punya uh, syair dia dia kata kulluhum ya'budu naka min khawfi nar kata dia. Kulluhum ya'budu naka min khawfi nar wa yarawnan najata haddan jazilan. Kata dia yang bermaksud semuanya beribadat kepadamu kerana takut neraka. Dan mereka menganggap selamat itu adalah kejayaan yang besar. Ada kata orang ni, hari ni orang beribadat kerana orang takut kepada neraka. Dan mereka menganggap selamat daripada api neraka itu adalah kejayaan yang besar. Betul tak? Lah? Betul tak? Lah. Kan? Betul lah kalau kita selamat daripada Selamat daripada api neraka itulah kejayaan yang paling besar dan dia kata lagi au bi anna au bi an yaskunu bi an yaskunul jinan fayahdaw. atau kerana mahu mendiami syurga yang mereka dapat dengan istana-istana dan minum air salsabila ataupun mereka ini inginkan syurga yang mana dengan syurga itu adanya istana-istana dan minum air daripada salsabila Sasa bila ini air daripada syurga. Ah uh, masya-Allah daripada air syurga ni apa yang diperbuat daripada uh, madu dan juga madu dan juga arak dan diperbuat daripada susu subhanallah. Syurga dan neraka bukanlah matlamat aku kata Rabiatul Adawiyah akan tetapi matlamat dia adalah untuk mendapatkan cinta dan redha daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wah hebat huh? tu yang nama dia Rabi'atul Adawiyah. Jadi uh, sama-samalah kita hari ini mengambil ibrah dan pengajaran mudah-mudahan uh, kita mendapat cebisan daripada kehebatan orang-orang yang terdahulu dalam mereka melakukan amal ibadah dalam mereka melakukan apa sahaja untuk mendapatkan reda daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kesimpulan yang boleh kita ambil daripada tajuk ini Yang pertama ulama' sebut kepada kita Ada beberapa bahagian ikhlas Nah, ada beberapa bahagian ikhlas Yang pertama Bahagian ikhlas ini Kata Ibnu Ajibah Ada tiga Saya ambil ya Ibnu Ajibah dulu punya pandangan Yang pertama Ibnu Ajibah rahimahullah ta'ala kata Ada tiga bahagian ataupun peringkat ikhlas Yang pertama Al-Awwam Al-Awwam itu adalah peringkat makhluk-makhluk Yang mana mereka bermuamalah dan juga berurusan dengan Allah subhanahu wa ta'ala Dengan sebenar-benarnya serta menuntut bahagian dunia dan akhirat Sebagaimana menjaga badan, harta, murah rezeki dan sebagainya Al-awam ini adalah peringkat kebiasaan Ataupun peringkat al-awam bagi orang-orang yang beribadah dia mengharapkan syurga Allah itu adalah al-awam orang yang beribadah ini kerana dia takutkan akan azab neraka boleh tak kalau kita sembahyang kerana kita nak dapat syurga boleh tak kita sembahyang sebab nak dapat syurga boleh tak ada masalah itu juga ikhlas Ah, ha, tapi ikhlas itu dia panggil ikhlasul awam yang kedua ikhlas yang kedua adalah dia panggil al-khawas Al-khawas ini makna dia Iaitulah menuntut bahagian akhirat sahaja Ada orang yang dia tak nak dunia Ada orang yang bila dia tengok orang lain pakai kereta besar Dia rumah besar Ada kenderaan besar Ada kerja yang bagus Dia tak pandang pun benda itu Betul tak? Ha. Siapa dia? Ni orang-orang yang menuntut akhirat sahaja Mereka ini disebut sebagai Ikhlasul khawas Orang yang khawas khawas ini yang men, yang hendakkan bahagian akhirat sahaja. Yang ketiga orang yang menuntut khawasul khawas. Tidak menuntut sebarang habuan. Ha, dunia pun tak nak, akhirat pun dia tidak mengharap. Apa yang dia harapkan adalah mendapat redha Allah semata-mata. Ha, ini hebatlah makna dia. Bila Allah Subhanahu Wa Taala dah redha, maka Allah akan bagilah apa yang kita suka Allah akan bagilah yang terbaik kepada kita Sebab itulah pentingnya untuk mendapatkan reda daripada Allah subhanahu wa ta'ala Baik Itu pada pandangan Ibnu Ajibah rahimahullahu ta'ala Baik, kita tengok yang kedua Tafsiran yang kedua ikhlas daripada Syekh Abu Talib Al-Maliki Al-Maki Nah, Syekh Abu Talib Al-Maki Seorang ulama' Al-Makki Al-Makki ni mana? Makkatul Mukarramah lah Dia memberikan definisi di mana Ikhlas ini juga terbahagi kepada tiga Iaitulah yang pertama Ikhlasul Mukhlisin Ikhlasul Mukhlisin ini adalah makhluk yang Melakukan muamalah Apa makna muamalah ni? Iaitulah urusan Pekerjaan harian Muamalah ni Urusan-urusan ni Di dunia ni mereka melakukan dengan sebenar-benarnya. Mana ikhlas ni makna dia melakukan dengan sebaik mungkin. Itulah ikhlas. Kalau orang dia dengan ikhlas makna dia kerja betul-betul. Kalau orang tu dia ikhlas dalam bersahabat, dia akan susah dan senang dia akan bersama dengan sahabat dia. Itu makna dia ikhlas. Dan pada peringkat awal ni adalah kerana kerana nafsu. Aduh. Mula-mula memang kerana nafsu Uh, kerana nafsu ialah kita dalam apa segala bentuk yang kita nak buat pun kita kena ada keinginan. Uh, tetapi akhirnya dia akan membawa kepada kepada apa? kepada kecintaan. Mula-mula nampak macam paksa, tapi akhirnya dia akan rasa apa? Dia akan rasa rasa dia akan rasa dia akan dapat apakah yang disebut sebagai ikhlas. Yang tu yang pertama, yang kedua, ikhlasul muhibbin kata Syekh Abu Talib Al Makki. Ikhlasul muhibbin yang kedua, ya dia tidak melakukan orang yang ikhlasul muhibbin ini mereka tidak melakukan sebarang amalan ataupun tuntutan, tuntutan kerana nafsu. Yang kedua ini adalah dia buat bukan kerana nafsu, bukan kerana dia nakkan hajat dia, bukan kerana dia nakkan ke, dapat kepentingan dia tetapi dia buat sesuatu itu kerana kerana apa? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tidak melakukan itu atas sebarang nafsu. Itulah dia tak buat sesuatu itu yang melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu orang yang hebat ikhlasul muhibbin ini di antara ciri-ciri ikhlasul muhibbin ini adalah iaitu yang disebut sebagai apa? sebagai orang-orang yang meninggalkan meninggalkan apa meninggalkan sesuatu larangan. Ya apa yang Allah larang dia tak buat. Apa yang Allah suruh dia buat. Itulah orang yang cinta dan sayang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga yang terakhir apa yang kita boleh ambil daripada daripada pandangan ulama iaitu yang ketiga ikhlasul muhibbin muwahhidin. Ikhlasul muwahhidin ini Makna dia orang tu dia tak melihat amalan sebagai perbuatan dia Bahkan dia akan tenang dalam keadaan dia ha, Dia tidak melihat perbuatan dia itu sebagai bekas Dia tidak melihat perbuatan dia itu memberi kesan dan bekas Tetapi dia tenang dalam apa pun yang Allah berikan kepada dia Jadi orang yang macam ni hebat subhanallah Waktu ketika mana sekarang contohnya walaupun dia ditimpa musibah maka dia akan tetap tenang dia akan tetap sabar kerana dia tahu bahawa Allah Subhanahu wa taala senantiasa dengan orang yang tenang dan Allah Subhanahu wa taala bersama dengan orang yang sabar innallaha ma'asabirin alhamdulillah ha, kita dah sampai ke sampai ke berapa penghujung ha, tajuk kita jadi perbezaan antara amal kerana Allah dengan amal dengan Allah Subhanahu Wa Taala ni panjang ni. Ha. Dia kata ada perbezaan, ada taf ada ada tafriq perbezaan di antara beramal kerana Allah dengan beramal dengan Allah. Ada beza tu. Kalau beramal kerana Allah yang pertama dia dia membawa akan mengharapkan pahala Ha. Kemudian yang kedua Tahkik dalam ibadah dia Yang ketiga Sifat abid akan nampak pada diri dia Dan yang ketiga Yang keempat Perlaksanaan segala hukum zahir Ada pula orang yang beramal dengan Allah Lagi hebat Iaitulah dia dekat dengan Allah Yang kedua Tasheh Dia akan Tasheh apa makna dia Memperbetulkan kehendak kehendak-kehendak dia apa yang dia nak dia tidak akan me, dia tidak akan mengutamakan kehendak dia melainkan dia mengutamakan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala yang ketiga sifat sifat setiap kasat mana setiap tujuan dia itu dia akan niatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang terakhir sekali pelaksanaan segala hukum hati dia akan melaksanakan segala hukum-hukum hati. Dia akan menjaga hati dia. Hati dia ni kena jaga. Macam mana nak jaga hati? Kena jaga makan, kena jaga mata, kena jaga telinga. Hari ni kita makan sebab apa? Subhanallah, payah sangat kita nak sembahyang. Sebab kadang-kadang soal makanan kita itu, kita makan makanan yang syubhah. Contohnya Aa, jaga dengan makanan ni Sebab tu ulamak kata Jadikan makanan sebagai ubat Jangan jadikan ubat sebagai makanan Aa, Jaga makan kita Haa ni kita kena jaga makan Haa jangan jaga-jaga Makan tu Jaga makan Makan yang halal dan taiba Bila kita makan makanan yang halal Kita makan makanan yang baik maka akan memudahkan kita untuk kita melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hati kita akan tenang. Walaupun duduk di rumah pun dia akan tenang. Sebab apa? Sebab tenang ini datang daripada hati dan hati dia itu Allah Subhanahu Wa Taala yang menjaga hati dia. Inilah bezanya orang yang beribadah kerana Allah dan orang yang beribadah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan bermanfaat perkongsian kita pada malam ini Mudah-mudahan kita tergolong di kalangan orang yang beribadah kerana Allah Dan naik lagi dengan beribadah dengan Allah subhanahu wa ta'ala Apa dia makna dia? Semakin hari ikhlas dia semakin semakin lebih dan lebih-lebih Lebih baik daripada yang sebelumnya Jadi apa-apa yang kita buat ini Yang utama dia adalah tidak lantak bukan adalah ikhlas semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu a'lam. Jadi macam mana kita hari ini? mudah-mudahan sihat nak sahabat-sahabat, saudara-saudara yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi duduklah di rumah menjaga diri kita yang berbaki beberapa hari lagi ni sebelum kita nak masuk bulan Ramadan. Kan? Lagi berapa hari ni nak masuk bulan Ramadan? Ha. Lagi berapa hari nak masuk bulan Ramadan. Hari ni berapa Syaaban? Ha, ah tak lama dah. Ah ha, lagi. Hari ni dah Hari ni dah 10 sya'ban lebih kurang 20 hari lagi. Ah ha, jadi dalam 20 hari ni ah uh, kita siat sedialah. Ah uh, masuk gear 1, masuk gear 2. Ah uh, masuk gear 1 tu makna dia apa? Start dah hari ni kita berpuasa penyian kemudian kita duduk di rumah start dah baca Quran. Esok bilalah kita bila kita dah masuk bulan Ramadan kan. Ya, maka tidak sukar untuk kita nak membaca Al-Quran. Nah, ha, sambung teruskan bersambung bukan pada bulan Ramadan saja, bahkan sambung bulan Syawal, bulan Zulkaedah, bulan Zulhijjah. teruskan, teruskan. Ha, minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar diberikan kekuatan untuk kita beramal dan istiqamah Wallahu ta'ala alam Jadi kita tangguh majlis kita uh, Ada apa-apa persoalan uh, Kalau tak ada soalan apa-apa InsyaAllah kita Tangguh majlis kita dengan doa Dan tasbih kafarah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Allahumma ghafid lana zunubana wa li walidina wa rahamhumma kama rabbawna shiwara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'mininna wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwati bi ya arhamar rahimin Ya Allah ya Tuhan kami, kami mohon kehadratmu Ya Allah agar engkau ampunkanlah segala salah dan silap yang telah kami lakukan Ya Allah sama ada sengaja ataupun tidak sengaja Ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami Ampunlah dosa yang telah kami lakukan Sama ada jelas Ataupun yang tersembunyi ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami Ampunlah dosa yang telah kami lakukan Yang sedang kami lakukan Dan yang akan kami lakukan ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami Engkaulah yang memperbolak balik hati-hati manusia Ya muqallibal qulub Sabit qulubana ya Allah Tetapkanlah hati kami Teruskanlah agar hati kami ini istiqamah dalam amal yang kami lakukan ya Allah. Ya Allah, berikanlah ketabahan kepada kami ya Allah untuk kami mendepani ujian, musibah, bala yang telah Engkau timpakan kepada kami ya Allah. Jadikanlah ujian ini sebagai pengajaran yang terbaik buat kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, gantikanlah segala apa yang kami rasakan rasa ini apa yang kami rasa apa yang kami hadapi ini sebagai sebagai pahala ya Allah gantikanlah dengan pahala ya Allah ya Allah ya Tuhan kami ya Allah sembuhkanlah sahabat-sahabat kami yang sakit ya Allah panjangkanlah umur kami dalam ketaatan kepadamu ya Allah berkatilah apa yang kami makan dan minum ya Allah jadikanlah rezeki yang kami makan rezeki yang halal dan thayyibah ya Allah ya Tuhan kami Allahumma barik lana fi Sya'ban ya Allah berkatilah kami pada bulan Sya'ban ini ya Allah wa balighna Ramadan dan pertemukanlah kami pada bulan Ramadan ya Allah ya Allah ya Tuhan kami matikanlah kami dalam keadaan husnul khatimah wala taqtim alaina ya Allah janganlah engkau matikan kami dalam keadaan suul khatimah ya Allah ya Tuhan kami Sembuhkanlah penyakit kami Ya Allah Sembuhkanlah sahabat-sahabat kami Ya Allah Engkau hindarkanlah kami Ya Allah Daripada segala wabak-wabak Yang sedang kami hadapi ini Ya Allah Jauhkanlah ya, daripada kami Ya Allah Ya Allah Ya Tuhan kami Allahumma Rabbana atina fid dunia hasanah Wa fil akhirati hasanah Wa qina azab nar Sallallahu ala sinna Muhammad Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Alhamdulillahi Rabbil Alamin Baik, sahabat-sahabat Terima kasih semua yang menonton Apa yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala Dan yang kurang, yang lemah Datang daripada diri saya sendiri Mohon maaf kalau ada kasar bahasa Salah dan silap Mudah-mudahan kita dapat bertemu lagi Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala Memberikan kepada kita kebaikan di dunia Dan di hari akhirat sana Amin ya Rabbal Alamin Aa, kita tangguh majlis kita dengan tasbih kafarah dan suratul an subhanakallahumma bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wal asri innal insana lafi khusr ila alladhina amanu wa amil salihat wa tawasalu bil haqq wa tawasalu bis sabr sekian wabillahi tawfiq wal hidayah assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh